menyamar jadi warga tempatan demi curi iPhone 14 Pro dan 15 Pro. Proses jual beli telefon bimbit antara dua individu warga asing dengan seorang wanita tempatan bertukar tragedi apabila gadget itu dilarikan sebelum sempat dibayar. Dalam kejadian, kira-kira pukul 10 malam Selasa lalu di San Suria City, suspek seorang lelaki dan wanita telah melarikan dua telefon bimbit jenis iPhone 14 Pro dan iPhone 15 Pro dengan kerugian sekitar RM8,000. Pemangku Ketua Polis Daerah Sepang, Superintendent Shan Gopal Krishnan berkata, suspek dikatakan menyamar sebagai warga tempatan dan bertemu mangsa bagi urus niaga telefon bimbit. Beliau berkata sebaik meneliti telefon, suspek tiba-tiba melarikan gadget itu dengan menaiki motosikal jenis Yamaha 125Z yang menggunakan nombor pendaftaran palsu. Insiden itu sempat dirakam sistem rakaman televisyen lita tertutup CCTV sebelum ia tular di media sosial. Ni macam dia tengah tunggu ni? Dia tengah duduk dia kot nak. Dia kata kat macam tak boleh masuk lah. Okay, terus kot. Sekejap, sebenarnya bayi cukup macam ni. Dia tengah air pun. Ini brek dah sangkut. Wah, brek dah sangkut. Dengar rasa tak? Layu. Layu.